Mohon perhatian, pintu ruangan diskotik telah dibuka bagi para pengunjung yang telah memiliki karcis. Dipersilahkan untuk memasuki ruangan diskotik. Salam teraka dan salam pada follower. So Inai Bosham nak perkenalkan, iaitu daripada Zulja Catherine. So kali ni kali yang keberapa tak tahu. Dah lama dah, dah dekat 15 tahun saya pernah pakai catering ni. Daripada ayah ya. Ni anak dia. So sekarang ni Zulja boleh cerita sikit macam mana nak menghubungi Zulja untuk buat catering ni. Kalau nak menghubungi Zulja, kita ada Facebook. Boleh contact cari Zulja Catering. Kalau nak call atau WhatsApp, boleh call saya direct 013-66-44-698. So untuk yang nak buat catering, nak buat kahwin, nak buat majlis apa-apa, boleh telefon dia. So menu pun padu, makan pun padu. Datuk si kali kita hari perasmian pun makan dua kali tambah. Terbaik, boleh anda boleh tengok sekeliling macam mana. Padu tak padu. Pancarkan aura bersama Syam Body Kit. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Nama saya Muhammad Yusof bin Zulkifli. Saya mewakili syarikat Zulja Catering menyediakan perkhidmatan makanan untuk jamuan raya by Syam Body Kit. Cara untuk menghubungi kami, boleh WhatsApp saya direct. Nombor saya 013-66-44-698 ataupun boleh layari Facebook. Cari Zulja Catering, Z-U-L-J-A Catering. Kami specialize dalam masakan kampung. Tapi boleh buat untuk khemah semua pun ada juga. So full set macam ni lah. Untuk satu kenduri kahwin pun kami boleh buat. Okay, customer saya yang paling besar bagi saya, saya rasa adalah Presiden FAM sendiri, iaitu Datuk Hamidin bin Muhammad Ali. Dia punya rumah pun baru-baru ni kita orang buat untuk jamuan raya baru ni untuk 500 orang. Dan dia berpuas hati lah. Saya nak mengucapkan terima kasih dekat Abang Syam Body Kit sebab dah lama bekerjasama dengan kami, hampir 15 tahun. Semoga bisnes Abang Syam Body Kit terus maju. Dan selamat hari raya saya ucapkan untuk tim Syam Body Kit. Pancarkan aura bersama Syam Body Kit.